Pada suatu hari, Isa mendengar bahawa Lazarus sedang sakit. Baginda berkata, "Penyakit ini tidak akan membunuh Lazarus, tetapi Allah akan dipermuliakan olehnya dan demikian juga anaknya." Isa memutuskan untuk tinggal selama beberapa hari lagi sebelum pergi melawat Lazarus. 2 hari kemudian, Isa berkata kepada murid-muridnya, "Marilah kita pergi. Lazarus sahabat kita tertidur dan aku harus pergi dan membangunkan dia." Murid-muridnya menyangka bahawa Lazarus hanya tidur, tetapi Isa dengan terus terang berkata kepada mereka, "Lazarus sudah mati, dan aku berkenan kerana aku tidak bersama-sama dengan dia supaya imanmu menjadi kuat." Apabila Isa tiba di kampung itu, baginda mendapati bahawa Lazarus telah dikebumikan selama 4 hari, dan rumah itu dipenuhi dengan orang yang menyampaikan ucapan takziah. Apabila Marta mendengar bahawa Isa telah tiba, dia pergi menemui baginda. Ada di situ dan memanggilnya. Maka Maria keluar berlari, dan orang ketika dia mula-mula melihat baginda. Apabila Isa melihat Maria dan orang lain di sekeliling mereka menangis, baginda menjadi sangat sedih dan turut menangis. Kemudian baginda bertanya tempat di manakah Lazarus telah dikebumikan. Maka Isa pergi ke kubur Lazarus, yang merupakan sebuah gua dengan batu besar di hadapannya, dan ketika Isa meminta mereka untuk mengalihkan batu itu, Marta berkata, "Dia telah dikuburkan 4 hari, dia pasti sudah berbau busuk." Isa menjawabnya, "Bukankah telah kukatakan kepadamu bahawa jika engkau percaya, engkau akan melihat apa yang dapat dilakukan Allah?" Selepas mereka mengalihkan batu itu, kemudian Isa berseru dengan suara nyaring, "Lazarus, keluarlah." Maka keluarlah ramai itu dan berkata kepada mereka, "Bukalah balutannya dan lepaskanlah dia." Baginda, dan meletakkan kepercayaan mereka kepadanya. Apabila Isa mendengar bahawa Lazarus sedang sakit, mengapakah baginda memutuskan untuk menunggu 2 hari sebelum pergi kepadanya? Isa berkata, "Akulah kebangkitan dan hidup. Barang siapa percaya kepadaku, dia akan hidup walaupun dia mati, dan barang siapa percaya kepadaku, dia tidak akan mati selama-lamanya." Menurut pengisytiharan ini, siapa satu-satunya yang mampu menghidupkan orang mati? Isa mengisytiharkan bahawa baginda adalah kebangkitan, dan kemudian baginda menghidupkan semula Lazarus. Bagaimanakah pengisytiharan dan mukjizat itu memperdalam pengetahuan para murid dan orang ramai tentang siapakah Isa?
Dalam pengisytiharan itu ada janji. Apakah janji itu? Dan kepada siapakah janji itu ditujukan?